Tengah hari bos, Volkswagen Passat 1.8 auto tahun 2012. Kereta masih cantik. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan kredit dan loan kedai saja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik, leather seat.